Assalamualaikum, selamat pagi jemaah kawan-kawan. Ni pukul 5 yang saya usahakan. Alhamdulillah dah mula berbuah, kawan-kawan nampak? Dan yang ni dia jatuh ke bawah, saya tongkatkan. Dan syukurlah ni, kawan-kawan nampak ni. Okey. Cuma nak tunggu dia kuning saja. Itu pun saya masih lagi bertanya-tanya dengan kawan-kawan yang biasa tanam pokok limau dengan berjaya. Macam mana nak dapat dia yang segar, besar dan berkualiti. Buat masa ni saya tak sampul lagi. Dan ni kawan-kawan nampak. Yang kat bawah ni, ni ada. Dan saya ikut perkongsian kawan-kawan yang daripada Thailand. Daripada supaya pucuk dipotong. Ni saya dah potong pucuk dia. Yang mana yang saya potong pucuk, alhamdulillah dia dah mula keluar bunga. Nampak ni keluar bunga. Ni yang saya potong pucuk. Ada yang saya potong pucuk dah mula ni, yang saya potong dalam proses. Nampak ni keluar bunga. Dan ni nampak kawan-kawan keluar bunga. Ni saya potong pucuk dia. Saya potong pucuk dia. Dan dia keluar bunga kat sini. Lepas tu, ni kawan-kawan nampak. Dia keluar. Ni. Alhamdulillah. Ni kawan-kawan nampak ni. Dekat cecelah ni. Ni saya tongkat lah pasal takut. Dia apa? Jatuh. Dan nampak ni. Keluar bunga lagi. Jadi kawan-kawan nampak. Celah ni. Ada lagi. Itu lagi banyak, sampai 7 biji. Saya nak pruning, terpegang salah patah pula. Jadi ini saya tongkat lah. Yang mana saya beri tongkat, saya tongkat. InsyaAllah saya tengok harga pasaran dekat RM1.70 lah. Ada yang jual RM2 sebiji. Ini saya nak cuba belajar. Jaga dia dengan baik, dapat buah yang besar. Berkualiti, patut saya nak jual lah. Cek duit. Nampak ni saya potong pucuk dia. Dan saya nanti nak cuba tok tu nak jual benih dia. Bagi kawan-kawan yang berminat boleh tempangkan saya. Tapi bukan sekarang lah, sebab sekarang belum lagi, saya belum tok lagi ataupun belum buat benih. Ni rosak sikit lah, ni pecah. Dia ada yang saya kena belajar lagi tentang ilmu limau ni. Nak baja pun tak boleh baja sembarang, takut. Bila dia dah berbuah kita baja, nanti limaunya pecah. Dah ada peringkat-peringkat masa kita boleh baja-baja. Mana yang tak boleh baja dah buah, takut pecah, biarkan je. Ini yang itu yang saya potong pucuk dia. Pucuk dia saya potong ikut kawan-kawan punya daripada YouTube punya cadangan. Alhamdulillah. Yang saya potong pucuk dia, dia dah keluar bunga kat sini. Ni pun sama yang saya potong pucuk dia. Dah keluar bunga. Yang ni saya potong pucuk, belum keluar bunga tapi ni ada gangguan sikit. Serangga. Ni alhamdulillah yang saya potong pucuk. Yang saya potong pucuk dah bunga dah keluar tapi dah jadi putik. Ni pun sama yang saya potong pucuk. Lepas tu saya potong pucuk dia. Dah keluar bunga sini. Ini pun sama saya potong pucuk. Dia dah jadi putik . Jadi perkongsian kawan-kawan yang dari Thailand tu, terima kasih banyak. Ni belum lagi lah, insyaAllah mudah-mudahan. Yang dia suruh potong pucuk macam ni, lepas tu keluar bunga. Ada yang dah keluar, ada yang dalam proses. Jadi dia ada mungkin yang saya kena belajar lagi, ni kena makan dengan serangga. Nanti saya nak cuba usaha lah, supaya jangan sampai serangga makan. Ni yang saya potong ni belum lagi nak keluar bunga dekat pucuk. Tapi saya dah potong pucuk dia. Cuma bunga belum keluar lagi. InsyaAllah mudah-mudahan kawan-kawan. Doakan mudah-mudahan yang saya usahakan ini berjaya. Dan saya sihat. Ini syukur yang saya ikut jalanan kawan-kawan tu. Potong pucuk. Bila keluar bunga kat sini. Ini pun sama. Saya potong pucuk. Keluar bunga sini. Dekat pucuk baru dia ni. Jadi terima kasih kepada kawan-kawan yang kongsi. Petua nak banyakkan bunga limau. Potong pucuk, saya dah cuba usahakan memang betul. Saya potong pucuk dia.
dia keluar tunas baru dan dia berbuah kat situ. Eh, nampak eh, ni semua dah banyak. Terima kasih kepada kawan-kawan yang bantu bagi idea tu. Saya dah potong pucuk dan dia dah keluar bunga kat sini. Banyak eh, syukur, terima kasih. Dan ni antara saya tanam daripada awal, lepas saya pencen air 2021, saya tanam awal tahun 2022 dan bulan 2, bulan 3. Okey kawan. Eh, ni nanti kalau siapa yang nak benih dia, saya cuba usahakan lah. Perbanyakkan sama ada cara tot ataupun ada cara-cara dia. Okey, kita jumpa lagi. Dah.